Hari ini, saya akan membuat penghasilan engine organik sebagai pencuci. 今天我要自制环保酵素做清洁剂。 Engine organik ini boleh digunakan sebagai pencuci untuk mencuci perabot, baju, dan lain-lain. Karena dapat memberi hasil yang sangat memberangsangkan. 这个清洁剂可以用来清理衣服, 家具和污渍等等. Bahan yang diperlukan dalam pembuatan enzim organik ini ialah kulit buah atau sisa sayur, sejenis gula, contohnya gula berang, gula merah, atau gula pasir, air, botol plastik berbentuk kotak. 制作清洁剂的材料有 水果皮或者是蔬菜皮, 糖, 我们可以选择使用椰糖, 红糖, 或者是白糖等等, 水, 和一个能盖紧的塑料罐. Nisbah dari gula, kulit buah, dan air adalah 1:3:10. Jadi di sini saya telah menyediakan 100 gram gula pasir, 300 gram kulit buah, dan 1 liter air. 糖, 果皮, 和水 的比例是 1:3:10, 所以今天我已经准备好 100 克的糖, 300 克的果皮, 和 1公升的水. Cara penghasilan adalah campurkan semua bahan yang telah disediakan ke dalam botol plastik. 制作清洁剂的方法很简单, 只需要把我们所准备的材料全部倒进罐子里。 1/3 dari ruang botol plastik perlu dikosongkan untuk proses beragi. 我们应该留出 1/3的发酵空间. Pada tulang pertama, penutup botol tidak boleh diketatkan dan perlu dibuka setiap hari untuk memasukkan bahan-bahan yang terapung pada permukaan air. 第一个月, 我们不能把瓶盖盖紧, 避免容器满溢膨胀而发生大爆炸。 此外, 每天我们都要打开瓶盖, 释放出发酵体, 并把果皮按压去底部。 这样, 我们的酵素做清洁剂就完成了。 Sekian terima kasih, 谢谢。